Hai semua, selamat datang ke dunia Wellness on Wheels. Wow, kalau korang belum tahu, prepare yourself for wow moments. Check it out. Wow ni bukanlah biasa-biasa, tapi wow ini aktiviti outreach yang membawa perkhidmatan kesejahteraan kesihatan terus kepada community. Jom kita explore apa yang wow tawarkan. Coach on stage pasti buat korang aktif. Nak tahu tahap fitness? Joinlah saringan kecergasan. Permainan interaktif pun ada. Pasti korang ceria dan ada info kesihatan yang menarik. Cabaran litar? Trilik habis! Perlukan nasihat kesihatan? Wow pun ada tau. Saringan kesihatan? Check up percuma je. Siapa tak nak? Ada wellness studio? Kat sini pun boleh jadi influencer tau. Yang lagi best, aktiviti di WOW ni bukan sahaja dari Kementerian Kesihatan tau. Rakan strategik turut terlibat membawa perkhidmatan diorang. Barulah meriah, macam-macam ada. Sejak tahun 2021 hingga 2023, WOW telah berjaya berada di 1,545 lokaliti dan seramai 934,083 orang telah menerima manfaat daripada pelbagai aktiviti WOW. Ini antara mereka yang dah sertai WOW. Let's hear what they say. WOW menang best. Semua aktiviti seronok. Lain daripada yang lain. Program kat WOW ni sangat bagus kerana banyak aktiviti yang dilakukan. Contohnya saringan kesihatan, saringan kecergasan. Seperti dibiarkan saya ada program senar rumah sedang dilakukan. Saya menyarankan bagus untuk di kat WOW ni masuk ke dalam kampung-kampung dalam Melaka. Semoga WOW ni kekal berjaya dan sentiasa ada di masa hadapan. Terima kasih. Perkhidmatan yang untuk pagi ini untuk kesihatan diri saya sendiri dan kawan-kawan semua memang bagus untuk tenaga kita untuk mencapai ke tahap yang lebih tinggi dengan plan ini. Oh, senang kopi mata tu. Wow. Lalu tengok ke TV sekarang. Lalu tengok ke depan. Program WOW best. Alap bana. Wow. Wow. Mana lori? Oh, senang kopi. Aktivitinya batu. Wellness on Wheels best dah. Wellness on Wheels membawa kesejahteraan kesihatan terus kepada anda. Ha, apa tunggu lagi? Jom sertai aktiviti WOW di lokasi anda. Untuk maklumat lanjut, hubungi Jabatan Kesihatan Negeri berdekatan anda. #WellnessOnWheels, #kesejahteraan bergerak.